Lagi ya, wush wait cup swish wush oi tarik pokoknya ya wush barat woi jatuh kok tinggi sepur jatuh wush wait swish ah sepur kecil wush yes wush barat nih merah merona. Ya, pokok tinggi ini. Pokoknya super gondrong ini. Ya, jatuh nih pelepahnya. Ya. Ya. Wait, sekali lagi. Nice, it. Sekali lagi. Ya. Wush. Wush, babon. Ya, ada lagi nih. Pok tinggi. Wait. Ya. Wait, cup, swish, babon, merah merona itu. Wish, babon lagi nih. Wish, oi, babon, padat. Padat nih, merah merona. Ya. Pok tinggi nih, pok tinggi. Ya. Tarik pokoknya. Ya. Ya, ada lagi. Naikkan galanya. Babon padat lagi nih pokoknya ini. Ya. Wes. Wah. Wait. Ya. Wes, barat. Woi, jatuh. Ya, dua tandan ini. Babon padat nih. Merah merona. Kok tinggi sepur. Jatuh. Wes. Sudah jatuh. Ada lagi satu lagi. Bergondrong nih pokoknya. Ya. Ya, itu ada lagi juga. Ya. Wait. Terus, super kecil. Ya, lagi sebelahnya. Ya. Wait. Tit. Ya. Wish, padat. Lagi.
Wait. Wes. Padat. Ya, bawa tinggi lagi tuh. Ya, bawa tinggi nih. Buahnya babon. Ya, tinggal tarik buahnya. Tarik buahnya. Yes. Wush, padat. Oke, guys, welcome to M Yanto. Oh, M Yanto channel. Jangan lupa di like, di comment, di subrek ya, guys. Ah, macam betul aja. Kau aja nggak pernah subrek kok. Jadi apa ya? Yo, maju. Ah ya, gaya aja supir satu ini. Udah seram brodol itu enggak tahu ya. Suruh buat daun apa? Mangut ya, suruh narik sesini dia. Aduh. Payah. Lembab dia. Iya. Tenang. Lagi satu ya. Oke, jalan. Sampai berjumpa lagi bersama saya. Siapa namamu? Nama saya. Siapa namanya? Saya pun enggak tahu nama saya, guys. Enggak betul ini. Enggak betul orang satu ini. Namanya lupa ya?